Kat Camp Rate, kalau hujan lebat atau ribut, boleh datang berteduh di tempat perlindungan ini. Dekat Camp Rate, korang perlu mengikuti 10 peraturan yang telah ditetapkan untuk memastikan semua kampus dapat menikmati pengalaman yang bagus. Kat Camp Rate, korang boleh meneroka trek-trek hiking. Dekat Camp Rate, kau orang mesti datang berenang di air terjun. Kat Camp Rate, korang boleh praktikkan amalan kipas semula yang baik dengan meletakkan tin-tin kosong atau botol plastik di dalam kotak besi ini. Kat Camp Rate, korang perlu memakai selipar yang tersedia untuk menjaga kebersihan tandas. Kat Camp Rate, korang yang ada pasport AACN sila dapatkan cop dari Hari. Jumpa kamu di sini. Kat Camp Rate, korang boleh buat aktiviti-aktiviti berkumpulan dan juga acara-acara di sini.